Main tu lah kereta tu. Okay, go. Ha, letak, play. Play, play, letak. Ha, letak, play. Tak nak main lagi? Main kat bawah, main kat bawah. Okay, main kat bawah, okay. Okay, go, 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 go. Ibu nak tengok. Ha, laju. Ha, faster lah. Uyo. Uyo. Pusing. Uyo. Go, go, go. Faster, faster.